Assalamualaikum, hai semua. Jom painting sama-sama. Saya Jiha, your watercolour guide. Okay, get ready, buka buku Botanical Watercolour and sediakan barang-barang untuk painting. Mula dengan bancuh warna kuning yang pekat sedikit, lepas tu sapu dekat sepanjang garisan lemon. Lepas tu basuh brush dan lap, kemudian guna brush yang lembap tu sapu dekat warna yang kita applykan tadi. Sentuh hujung warna tu je sebab kita nak dia spread. Kita nak dia merebak ke tengah semicircle tu. Dengan cara ni kita dapat dua warna yang bersentuhan sesama sendiri. Sebelah tu pekat, sebelah lagi sedikit cair. Sekarang dengan gerakan membulat, buat dia punya pulp, bahagian isi lemon. Kalau perasan saya tinggalkan sedikit warna putih dekat situ untuk bagi efek dia punya shine atau reflection cahaya. Dalam watercolour ni, kalau kita nak dapatkan efek highlight atau kilat-kilat dekat buah ke kan, kita biarkan area tu tidak diwarnakan. So maknanya kita guna bahagian putih daripada warna kertas tu sendiri. Tapi kalau awak dah tercolourkan the whole thing tu dengan warna yellow, jangan risau. Ada option lain. Boleh guna pen warna putih ataupun acrylic warna putih, any cat warna putih like tempera ke apa lagi. Semua boleh guna. Siap satu lemon. Now move on to the next slice dekat sebelah dia. Teruskan je guna proses yang sama. You boleh eksperimen nak try teknik lain pun boleh juga. Have fun! Lemon pun ada warna hijau tau. So, boleh try dengan warna hijau.
Yeay, dah siap. Okay, best tak? Boleh kongsikan pengalaman anda di bawah dekat komen down below. Kongsikan apa bahagian yang paling susah dalam watercolour painting ni. Boleh? Okay, so lepas ni kita nak painting apa pula? How about Eucalyptus? See you next time. Thank you.